satu garis melalui titik negatif 1, 6. Dan 5, negatif 4. Apakah persamaan garis? Mari cuba bayangkan ini. Jadi, itu ialah paksi X saya dan anda tidak perlu lukiskannya untuk menyelesaikan masalah ini, tetapi ia selalu membantu untuk bayangkan. Itu ialah paksi Y saya dan titik pertama ialah negatif 1, 6. Maka negatif 1, 6 jadi negatif 1, kemudian 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maka itu ialah titik saya di situ, ianya negatif 1, 6. Dan titik yang lain ialah 5, negatif 4. Jadi, 1, 2, 3, 4, 5. Dan kita turun ke bawah 4, jadi 1, 2, 3, 4. Maka ianya di situ, oleh itu garis menghubungkannya akan kelihatan seperti ini. Garis akan melukiskan anggaran kasar. Saya boleh melukis lebih lurus dari itu. Saya akan lukis satu garisan titik. Mungkin lebih mudah untuk melakukan garisan titik. Maka garis tersebut akan kelihatan seperti itu. Oleh itu, mari kita cari persamaan. Maka tempat baik untuk kita mulakan ialah kita cari jerun. Ingat kita mahu, kita boleh cari persamaan Y ialah bersamaan dengan MX tambah B. Ini ialah bentuk pintasan jerun di mana M ialah jerun dan B ialah pintasan Y. Kita cuba selesaikan M dahulu. Kita boleh cari jerun garis ini. Maka M atau jerun ialah perubahan Y perubahan dalam X. Atau kita boleh lihat ia sebagai nilai Y pada titik terakhir kita. Tolak nilai Y pada titik permulaan. Pernilai X pada titik akhir. Tolak nilai X pada titik permulaan. Mari saya jelaskannya. Maka ini ialah bersamaan dengan perubahan dalam Y perubahan dalam X, iaitu perkara yang sama dengan kenaikan perpergerakan atau larian, iaitu sama dengan nilai Y pada titik akhir tolak nilai Y pada titik permulaan. Ini adalah betul-betul sama dengan perubahan dalam Y dan itu per nilai X pada titik terakhir tolak nilai X pada titik permulaan. Ianya betul-betul sama dengan perubahan dalam X. Dan anda hanya perlu pilih salah satu daripadanya sebagai titik permulaan atau satu sebagai titik akhir. Mari saya buatkannya di sini, titik permulaan kita dan buat titik terakhir kita. Oleh itu, apa perubahan dalam Y? Maka perubahan dalam Y kita perlu mulakan dengan Y. Ianya bersamaan dengan 6. Kita mulakan Y ialah bersamaan dengan 6. Dan kita turun ke bawah kepada Y ialah bersamaan dengan negatif 4. Maka di sini, ini ialah perubahan Y. Anda boleh lihat pada graf dan katakan, oh, jika saya mulakan pada 6 dan ia pergi ke negatif 4, saya turun ke bawah 10. Atau jika anda mahu gunakan formula di sini, ia akan beri perkara yang sama. Kita habiskan pada negatif 4, kita habis pada negatif 4. Dan di situ kita mahu tolakkan 6. Ianya betul-betul iaitu Y2, iaitu Y akhir kita dan ini ialah Y permulaan kita. Ini ialah Y1, maka Y2, negatif 4 tolak Y1, 6. Atau negatif 4 tolak 6. Ianya ialah bersamaan dengan negatif 10 dan itu memberitahu kita perubahan dalam Y. Anda pergi dari titik ini ke titik itu, kita perlu turun ke bawah, kenaikan kita ialah negatif. Kita perlu turun ke bawah 10, iaitu di mana negatif 1 datang dan sekarang kita perlu cari perubahan dalam X. Kita boleh lihat pada graf di sini. Kita mulakan pada X ialah bersamaan dengan negatif 1 dan kita pergi kepada X ialah bersamaan dengan 5. Maka kita mulakan dengan X ialah bersamaan dengan negatif 1. Kita pergi pada X ialah bersamaan dengan 5. Ia bawa kita kepada kosong dan bawa 5 lagi. Maka perubahan kita pada X ialah 6. Anda boleh lihat padanya di situ. Atau anda boleh gunakan formula itu, iaitu idea yang sama. Pengakhiran nilai X kita, pengakhiran nilai X kita ialah 5. Dan nilai X permulaan ialah negatif 1. 5 tolak negatif 1, 5 tolak negatif 1 ialah sama dengan 5 tambah 1. Maka itu ialah 6. Jadi cerun kita ialah negatif 10 per 6. Ianya sama dengan negatif 5 per 3.
sebagai negatif 5 per 3 dibahagikan dengan perangka dan penyebut dengan 2. Maka sekarang kita tahu bagaimana persamaan kita akan jadi. Y ialah persamaan dengan negatif 5 per 3, itu ialah cerun kita. X tambah B, jadi kita masih perlu selesaikan bitasan Y untuk dapatkan persamaan kita. Untuk melakukannya, kita perlu gunakan maklumat yang kita tahu. Sebenarnya, kita ada beberapa maklumat. Kita boleh gunakan fakta bahawa garis melalui titik negatif 1, 6. Anda boleh gunakan titik yang lain juga. Kita tahu apabila ianya bersamaan dengan negatif 1, maka Y ialah bersamaan dengan 6. Jadi, Y ialah bersamaan dengan 6 apabila X ialah bersamaan dengan negatif 1. Oleh itu, negatif 5 per 3 darab X apabila X ialah bersamaan dengan negatif 1. Y ialah bersamaan dengan 6. Kita gantikan nilai X dan Y ini kepada ini dan kita tahu kita boleh selesaikannya. Mari kita lihat negatif 1 darab negatif 5 per 3. Jadi, kita ada 6 ialah bersamaan dengan positif 5 per 3 tambah B. Dan sekarang kita boleh tolakkan 5 per 3 dari kedua-dua bahagian persamaan. Maka kita tolakkan pada sebelah kiri, di sebelah tangan kiri dan tolakkan dari sebelah tangan kanan. Kemudian kita dapat 6 tolak 5 per 3. Ia akan menjadi seperti itu. Mari saya lakukan di situ. Kita ambil penyebut yang biasa. Jadi 6 ialah sama dengan, mari kita lakukan di situ. Jadi 6 tolak 5 per 3 ialah sama dengan, 6 ialah sama dengan 18 per 3 tolak 5 per 3. 6 ialah 18 per 3 dan ini ialah 13 per 3 dan ianya 13 per 3. Kita tuliskan di sini dan kemudian kita batalkan yang ini. Maka kita dapat B ialah bersamaan dengan 13 per 3. Oleh itu, kita telah selesai. Kita tahu cerun dan kita tahu pintasan Y. Persamaan garis kita ialah Y bersamaan dengan negatif 5 per 3X tambah pintasan Y kita iaitu 13. Yang mana 13 per 3 dan kita boleh tuliskan ini sebagai nombor campuran. Ianya lebih senang untuk digambarkan. 13 per 3 maka pintasan Y di sini. Ini ialah pintasan Y, ini ialah kosong 13 per 3 atau 0.41/3 dan walau bagaimanapun dengan lukisan diagram saya secara kasar, ia kelihatan seperti ini dan cerun negatif 5/3 ianya sama dengan negatif 1 dan 2/3. Anda boleh lihat di sini cerun ialah ke bawah kerana cerun ialah negatif. Ianya lebih curam sedikit berbanding cerun 1. Jadi ianya tidak terlalu negatif 2, ianya negatif 1 dan 2/3. Jadi anda tuliskan ia sebagai nombor campuran. Maka diharapkan anda rasakan ini menghiburkan dan membantu anda. Terima kasih.